华语学习法第八集 Cara mudah belajar bahasa Cina episode 8 怎么 bagaimana kenapa mengapa 怎么 ok ingat ZEM kita tak boleh sebut zen, zen. Untuk sebutan Z-E-N, kita kena sebut zen. Zen, zema, zema, zema. Tiga lizi, zhege han zi, zema du. Zhege han zi, zema du. Zhege han zi, zema du. Bagaimana baca tulisan Cina ini? Zhege hanzi zenme du? Zhege ini. Zhege ini. Zhege. Zhege. Tulisan Cina. Hanzi. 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 Tulisan Cina. Hanzi. Du baca, du baca, du baca. Zhege hanzi zenme du? Zhege hanzi zenme du? Zhege hanzi zenme du? Di er ge lizi, zhege dongxi zenme zuo? Zhege dongxi 怎么做? 这个东西怎么做? Bagaimana buat benda ini? 这个东西怎么做? 东西, barang atau benda. 东西, 东西, 东西. Buat, 做, Z-U-O, 做, 做. 做, ok. Untuk sebutan Z-U-O, kita, 我们不可以, tak boleh sebut 做. 做是错的, kita kena sebut 做. Perlu sebut 做. 做, 做, 不完, 做. 这个东西怎么做? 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 第三个例子, 这个地方怎么去? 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 Bagaimana pergi tempat ini? 这个地方怎么去? 地方, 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 去, QU 去, pergi, 去, 去, 去. Ok, untuk sebutan pergi ni, 去 ni, so hati-hati, dia sebab bahasa Melayu, ejaan dia macam ni, tapi bahasa Cina sebutan dia lain. And so hati-hati, QU ialah 去, kerana sebutan Q di situ adalah si yang berangin, 去, 去. U di situ adalah U bertitik. Untuk sebutan U bertitik ialah Yi. Qi ditambah dengan Yi. So, jadinya ialah Qi. Qi, pergi. Qi. 这个地方怎么去? 这个地方怎么去? 这个地方怎么去?